Hai, assalamualaikum semua. Selamat pagi. Salam satu Malaysia, salam COVID yang semakin meninggi. Apa khabar korang semua? Lama lah tak buat video atas urusan dunia. Urusan dunia, atas urusan kerja yang tak dapat dielakkan. Macam biasa, pagi-pagi nak pergi kerja, isi minyak dulu. Okey, dah siap isi minyak. Terus sekarang duit, ada orang jual sarapan ke bagi buta ni? Merah pula. Alam je lah, mana ada orang berbagi buta. Hijau. Ada niaga kat sini. Apa tu? Boleh lah. Terbabas pula. Cik lemak telur singgit setengah. Spek berapa tu? Ini mesti nak 5 ke atas ni. Bising tu lah helmetnya rali ni. Ui, dalam basah lah. Aduh, malam baru lepas basuh motor. Ada lah antara korang yang macam saya ni lah, suka cocok je motor orang tapi tak nak motong. Lepas tu saja tengok meter berapa orang depan ni bawa. Kalau ada boleh share kat ruang komen. Saja dia suka cucuk, tonjol daripada belakang, curi-curi angin. Tapi motong tak nak. Kalau ada, kita geng. Tapi bahana kalau cucuk ni, jalan basah ni, memang helmet motor kita kotor lah. Percik kan dengan apa, tayar dari belakang dia. Beradu tu nak motong kanan ada kereta. Tak apa. Helmet dah basah ni lah. I see, dia perasan lah. Ikut dia. Kita motong sebelah kanan. Okay, relax. Saing-saing dengan dia. Dia kalau kita pergi kerja pagi-pagi macam ni, ada geng boleh saing-saing kan, walaupun bukan member kita, seronok tau. At least masa kita bawa motor tu taklah ngantuk sangat.
cuba sorang-sorang. Tak ada, tak done lah nak bawa sampai apa 1.4 1.5. Main tidak pun 1.2 1.10. Kalau ada geng ni boleh lah main cocok-cocok curi angin. Tapi rasa berada ni perasan ni. Apalah, salam kenal daripada saya je lah. Okay, JUD 3240. Eh, 3241. Oh, motor baru lah. Mesti baru keluar, dah lepas ni. Okay lah, sampai kat sini je lah. Dapat ikut dia. Rasa dia belok sebelah kanan tu, kan betul. Naik bukit dah tak larang nak kejar lah. Dah lah motor kita dengan tong ni lagi. Alright brother, see you again. Okay lah geng, video kali ni sampai kat sini saja. Nanti insyaAllah kalau saya dah off day, nanti adalah video tutorial ke apa, tukar-tukar barang ke apa lah. Eh, minggu ni kerja lah, tak boleh nak buat apa. Dapatlah buat video on board, naik motor pun jadilah. Alright gengs, thanks for watching. Jangan lupa like, share dan subscribe. See you guys on next video. Bye bye. Assalamualaikum.